السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سنة كريمة دليس المؤمن سفاسيا كان محمد عزيز Speaker دوان Undangan في Yang tak timbal dan pengusi tetap amno Malaysia. Dan ini Muhammad, yang bahagia saudara Nora Fandi, yang termain, Ketua Pegakan Pemuda UMNO Bakan Tanjung Piai <tuk> Saudara Rawi bin Muhammad Tahir, Naib Ketua Pemuda UMNO Bakan Tanjung Piai Pimpinan-pimpinan sayap cawangan-cawangan dan yang teristimewa ialah perwakilan gerakan pemuda kepresidenan perwakilan AMNO bagian Malaysia yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah saya panjatkan syukur kepada pada petang ini dapat berada di sini untuk melutut secara rasminya persidangan perwakilan yang sudah pun saudara langsungkan sebentar tadi. Terima kasih kerana sudi menjemput saya dan jemputan ini dibuat oleh pemuda bahagian kerajaan ini dijemput selepas saya tidak lagi memegang jawatan timbalan Perdana Menteri. Ini adalah pemuda bahagian dan juga yang menghormati institusi timbalan Presiden amat. Terima kasih. Mendengar ucapan Ketua Pemuda sebentar tadi yang cukup hebat. Tidak luar biasa. Antara yang terbaik yang pernah saya dengar daripada seorang Ketua Pegakan Pemuda. Secara berterus terang, dan lebih penting berani menyuarakan pandangan-pandangan yang saya kira cukup penting. Apa yang beliau ungkapkan itu saya setuju 101%. <silence> Karena beliau menyuarakan pandangan bukan saja pemuda, tetapi aspirasi masyarakat yang mana kita pimpin di peringkat bawah Apa yang menjadi perhatian mereka Apa yang menjadi tumpuan mereka Permasalahan mereka Concern yang mereka nyatakan Baik terhadap kepimpinan Terhadap kerajaan, parti dan sebagainya Jika Semuanya itu lahir daripada kesedaran kita bahawa hal ini adalah amat penting kita tangani. Dan tadi Ketua Pemuda telah menyatakan saya kira amat tepat tentang situasi politik kita pada hari ini. Lebih-lebih lagi dalam menghadapi tempoh-tempoh yang mendatang dengan isu-isu yang agak sudah pun timbul di belakang ini. Ia telah pun menjejaskan keyakinan rakyat jelata pada pihak parti dan juga kerajaan kita. Hal ini tidak boleh kita pandang remeh. Segala-galanya akan memberi impak dan kesan waktu mana kita berhadapan dengan rakyat jelata dalam pilihan raya umum. Sama ada mereka akan terus membantu dan menyokong kita ataupun sebaliknya. Lebih-lebih lagi dalam situasi yang agak Mendesain Saya tadi di bagian pemkian. Banyak yang telah pun saya ceritakan di sana. Jadi saya tak perlu nak ulangkan walau saudara tak dengar apa yang saya sebutkan di sana. Tentang sejarah tentang negara belakang tentang apa yang telah pun terjadi hingga nasib saya jadi pemimpin. <tid> Tidak lagi berada dalam kerajaan. Tetapi saya telah menyatakan, walau saya tidak dalam kerajaan, saya reda dengan apa yang telah berlaku terhadap saya Tetapi semangat juang saya untuk terus bertahankan parti masih kekal bersemarak dan bernyala Dan biarlah ketua pemuda berucap tadi makin membaru Kerana wajarlah saudara sebagai pimpinan pemuda Yang dikatakan sebagai pewaris Generasi yang akan datang Segala apa perkara yang berlaku pada hari ini Baik dari segi dasar ataupun apa-apa yang dianggap sebagai isu Akan mempunyai kesan Kepada saudara dan juga mungkin anak-anak saudara yang akan datang Yang akan menanggung beban dan risiko yang bukan sedikit lebih-lebih lagi kalau dalam kita nak menangani isu-isu sebegini Kita tidak mampu Untuk terus meyakinkan kepada rakyat jelata Bahawa perjuangan kita ini untuk membela mereka Apalagi kalau mereka melihat kita ini Diselaputi dengan pelbagai-bagai permasalahan Persepsi yang tidak baik Mereka menganggapkan kita ini berasuah Kita tidak amanah Kita tidak bertanggungjawab kita tidak lagi mengambil kira kepentingan rakyat. Kita menjaga perut nasi kita sahaja. Kalau hal begitu berterusan sepanjang masa, maka mereka akan hilang kepercayaan kepada kita. Hari ini pun saya telah pun menyebutkan sebenarnya keyakinan dan kepercayaan rakyat pada kita sudah agak berada di satu paras yang amat rendah. Saya sudah berada dalam parti selama lebih 42 tahun Sebahagian saudara tidak ada Waktu saya bermula menjadi adik Kalau ada pun mungkin di alam Apa dia sebut? Bukan balsah <silence> Belum dilahirkan Dan saya telah melalui proses ini sepanjang zaman itu Berdekat-dekat lamanya Dalam tempo itu ada naik dan ada turunnya ada zaman senang dan ada zaman susahnya Tetapi berkat ketabahan, keberanian, kesungguhan Dan pentingnya keikhlasan kita dalam perjuangan Semuanya telah pendapat kita asli dan kita selesaikan Sebab itu setiap kali pilihan raya demi pilihan raya Demi pilihan raya, rakyat masih yakin kepada kita Johor adalah kubu kuat UMNO dan Barisan Malaysia Tetapi dalam tempoh yang mendatang ini Hal seperti itu agak Tidak saya lihat lagi Sikap setengah-setengah Ahli-ahli dan pemimpin-pemimpin UMNO Tidak seperti dahulu lagi Lebih banyak mengutamakan Kepentingan peribadi Daripada nak perjuangkan Kepentingan ahli Lebih lagi kalau untuk kepentingan rakyat jelata mereka menghabiskan masa ialah nak menimbun kekayaan. Langsung tidak ada perhatian tentang tanggungjawab dimiliki untuk membela nasib rakyat yang masih tertekan yang susah, yang menderita, yang miskin. lebih lebih lagi, lagi dalam situasi dan keadaan sekarang. Saya faham rakyat susah. Saya juga dalam kerajaan dahulu telah cuba membantu kerajaan bagaimana untuk mengatasi masalah rakyat. Tetapi tidak berapa berhasil. Dan kesan ini masih dirasa sampai Kepada saat dan ketika ini Sebab itu Apakah peranan generasi muda Anak-anak muda seperti saudara? ini Saya pernah berbicara dengan Pimpinan saudara Saudara Khairi Jemaat Datang ke rumah saya Berapa kali Saya kata apa peranan muda dalam nak hadapi situasi dan zaman yang mencabar ini Apakah pemuda harus berdiam diri Dan tidak menyuarakan pandangan pemuda dengan berani Mengemukakan apakah idea dan pandangan-pandangan harus disampaikan kepada kepimpinan Atau pemuda tenggelam dengan sindrom bisunya Pastinya pemuda tidak bisu Pemuda tahu lebih lagi pemuda hari ini mempunyai maklumat teknologi yang dalam ada iPhone ataupun Samsung dan BlackBerry yang saudara pegang dengan tekan sekelip saat real time saudara tahu apa yang berlaku di mana mana sahaja WhatsApp, chat, Instagram, apa lagi Allah malam ini zaman saudara. Dengan sebab teknologi segalanya berlaku dengan pantas Viral Mana ada perkataan viral 2-3 tahun dulu 4-5 tahun dulu tak pernah ada 10 tahun dulu internet langsung tidak ada Hari ini dunia sudah berubah Tanpa sempadan Dan kalau kita tak uruskan Isu dan permasalahan kita dengan baik Malahan kita tidak Bijaksana nak menguruskan teknologi Untuk manfaat dan kepentingan kita Orang lain akan menguasai kita Jangan salahkan pembangkang kalau mereka boleh menyapa maklumat dan yang boleh memesongkan perhatian dan juga pandangan masyarakat. Jadi saya tanya anda setara hari, what is pemuda going to Macam memprovokasi juga lah. Dan saya nak selut pada ketua pemuda UMNO Malaysia. Berani bercakap. Sudah pun nantang bersuara. Sama dia berkata, saya bersedia menghadapi apapun hukuman seperti yang berlaku terhadap timbalan Presiden UMNO. <tuk> Tapi saya kata dia tak mungkin menghadapi masalah seperti saya. Kerana barisan pemuda ini hampir sejuta bilangan ahlinya. Seratus dalam satu yang ada suara dan kepimpinan seperti saudara ini. Tentunya berani untuk menyuarakan sesuatu, menjelaskan Ataupun mukakan perkara-perkara yang dianggap anggap isu yang penting Kalau hari ini masalahnya ialah 1MDB Minta penjelasan supaya kita tahu Apa halnya, apa ceritanya Jangan orang lain lebih tahu daripada kita Kalau dia berkaitan dengan 2.6 bilion itu Apa wangnya? Bagaimana kita nak pertahankan? Boleh kita yakinkan pada setiap ahli kita dan juga pada masyarakat umum tentang apa ianya? Hal-hal sebegini kalau kita tak urus Dengan bijaksana Dan dia menjadi suatu Bebanan dari sisi persepsi Pada kita Sukar ya, sukar bagi kita untuk menghadapi Zaman mendatang datang Saya pernah juga jumpa beberapa eksko pemuda Yang datang ke rumah saya selepas saya Dibukurkan Saya tak payah sebut Nama mereka Saya kata dalam good times and there are bad times. Zaman-zaman senang dan zaman-zaman sukar. Sekarang ini zaman sukar. Kalau nak melihat siapakah yang menjadi pejuang dan hero nya ialah zaman sukar. Kalau zaman senang semua hero. Hero dalam arti kata yang sebenar. Pejuang berani tampil ke depan macam juga dalam sejarah. Perjuangan Rasulullah dan zaman-zaman selepas beliau ni Khalifah. Bila nak menghadapi tantangan musuh, siapa pergi ke depan? Khalid bin Walid naik kuda bawa para senjata. Ada sebahagian daripada mereka jatuh dalam medan perang menjadi syahid tetapi ada yang berjaya. Ini realiti. Itu zaman dahulu. Zaman sekarang kita juga bukan kita berperang dengan itu tetapi kebijaksanaan kita, ilmu kita, kemahiran kita, kepakaran kita dan kepetahan kita untuk memberikan perang itu boleh membantu untuk kita mencapai kejayaan. So Apa pemuda Tanjung Pian nak buat Tadi kita muda dah bersuara Jangan suara itu Tergelam Dalam Dewan Mesti terus diselarakan Disebarluaskan Sebanyak mungkin supaya orang paham Dan suara itu akan terus sampai ke Putrajaya nak lihat apa orang Putrajaya lah. Saya tak duduk lagi di Putrajaya Saya hanya duduk di Daman sana Ini satu perkara yang amat sih. Saya sebutkan tadi Soal defisit kepercayaan Sudah tak sampai defisit Kalau defisit 100% hingga 10% Itu defisit Hari ini mungkin zero Trust, confident Di mana jadi di luar sana saudara panggil sepuluh orang Tanya mereka Siapa yang sokong barisan nasib Kalau dapat seorang Nasib baik kita Ini realiti Dikarenakan ada-ada alih pun begitu Waktu saya di rumah Selepas saya memendam rasa satu dua hari Ada juga ada di parti yang datang Orang Johor juga Dia kata saya pengusi PDM Saya tak payah sebut kampung mana Pok kepit agaknya Tak jauh dari sini ada 900 orang ahli Yang jadi pengundi dan saya jadi pengusi PDM Saya kata mereka itu orang Melayu Betul Mereka pastinya ahli UMNO Betul Tapi takkan mereka tak nak sokong Waktu pilihan raya akan datang Tapi mereka kata Kalau hal-hal yang dihadapi pada yang tidak diperbetulkan Dan diperbaiki Mereka tidak mau membantu dan menyokong kita Saya dengar oh, itu saya rasa bimbang Takkan sampai begitu sekali Ahli sudah hilang keyakinan kepada kita Kepada kepimpinan kita Apa sudah jadi dengan UMNO UMNO dilahirkan di Istana Besar Johor Orang Melayu UMNO di Johor Harus pertahankan UMNO Sampai ke titisan darah yang terakhir. UMNO tak boleh berkumpul kalau dilihat tren sebegini Kemungkinan dia boleh berlaku Sudah pun ada peristiwa-peristiwa Seperti negeri Selangor Yang tak pernah termimpi oleh kita Boleh kalah, mereka kalah Dan sampai hari ini mereka tak sedar-sedar lagi Dan tak bangun-bangun daripada kekalahan Kawan saya ramai kita Di Selangor Waktu mana pihak Pembangkang berhadapan dengan krisis kepimpinan Ada yang kata mungkin Nak dibubarkan Dewan Negeri dan adakan pilihan raya Saya tanya dengan orang Selangor kalau besok ada pilihan raya boleh menang tak? Seorang tak jawab pun Maksudnya mereka kata mereka kalah So pembangkang ada masalah Tetapi kalau UMNO masih lemah lagi Tidak ada upaya apalagi Barisan nasional tak bangkit dan bangun kekuatan baru Kita boleh menempa sejarah buruk Yang dihadapi oleh sekelah rakan kita di dunia lain Namun sudah Waktu saya jadi puteri besar tak ada pemangkang Lepas tu kalah satu dia di Liko tu nama dia di Liko Lepas tu menang 100% satu Zaman itu agaknya sudah terlalu Ayah sudah tahu Hari ini ada 14 Pembakar dalam Dewan Speaker ada di sini Mereka takkan hanya 10 Untuk mengubah Kerajaan Johor sebab itu saya juga sanjung sikap yang amat bangat Menteri Besar melayani Menteri Besar tahu Kalau Menteri Besar tak berperanan seperti itu Menyuarakan aspirasi dan perasaan rakyat Dia tahu orang Johor tidak akan sokong Dan kita boleh kalah Saya pergi ke bahagian keluar dan Dato' Jahis sampai Ketua bahagian Saya kata dia Yes kenapa kau panggil aku Kan aku tak pegang jawatan timbalan Menteri Dia kata Tansi kalau saya batalkan jemputan Saya takut pilihan gaya Ketan saya lagi kalah teruk Maknanya saya ini ada juga Nilai dan hadir bukan orang sokong Apa pun saudara Saya jangka Peranan pemuda bertambah penting In times of difficulty, in times of in challenging time, inilah masa pemuda mesti bangkit bangun sebagai suatu suara. Tetapi bukan bertindak hanya secara somborono, dirancang, diatur dengan tertib, dengan tersusun, dengan fakta, dengan data. Dan inilah akan mendukung kuat bahawa pandangan pemuda hanya bukan dia dibuat secara begitu saja tetapi atas asas yang kukuh Supaya bila kita nak menyuarakan itu Orang akan melihat kita ini suara yang betul Ini suara yang dianggap sah Dan sebab itu saya Menganjurkan saudara perdakan pemuda Janganlah berdiam diri Inilah waktu kita bersuara Dengan tertib dengan budi bahasa Dengan risaukan dengan hal saya Walaupun saya ucap terima kasih Di atas cakap itu berdoa yang agak memberikan semangat kepada saya. Saya, saya tidak nak bahaslah tak panjang kerana terpaksa berpatah balik ke Kuala Lumpur. Tapi saya percaya mesej yang sedikit yang telah pun saya sampaikan ini dapat kita meneruskan semangat yang ada pada saudara-saudari sekalian. Saya ucapkan terima kasih di atas kesudian pihak pimpinan bahagian walaupun Dato' Mohi tak ada saya minta sampaikan salam kepada pimpinan Bukakan Pemuda di atas kesudian untuk menikmati saya di sini pada petang Saya doakan mudah-mudahan Allah memberikan kita sebanyak-banyak kekuatan untuk kita menghadapi zaman yang agak mencabar Kita harus bekerja bersama-sama sebagai satu pasukan kukuhkan semangat kukuh dan persaudaraan dan semangat kekitaan dan perpaduan dan di zaman yang sukar ini memerlukan kita bekerja sebagai satu pasukan yang kuat itulah saja yang ingin saya ucapkan terima kasih saya sekian maka dengan itu dengan nama Allah yang maha murah dan yang Bismillahirrahmanirrahim saya dengan suku Resmikan sedangkan perwakilan Rakan Pemuda UMNO Bajang Satu Kiai Kabila Kepala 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 Kepala